Staycation in Pulau Pinang. Georgetown. Mansion View Apartment. Terus sudah pindah apartment guys. Sebelum balik ke Sarawak besok. Besok balik Sarawak. Let's go. Okay, ada bar, ada dapur. Ada washing machine. Boleh tengok laut. The Marriott Hotel. Ada peti ais. Teng-teng kosong. Teng-teng. Ih, ada 3 tin loh. Serem man. Kron kipas. Queen size. Kita tengok New Town, Georgetown. Ada meja makan. Ada sofa bed. Bilik air. Bilik mandi. Ada meja snooker. Guys, ruang tamu. Ada TV ya. Sofa bed tu. So, room number 2. So ini macam master bedroom. So, ada queen size. So, ada toilet sini. Oh, ini toilet besar lagi. Bilik mandi. Pun boleh enjoy the view, boleh tengok laut guys. Boleh kita filam. So, room number 3. So ada queen size bed. So ada double decker, double bed. So, boleh view. Boleh. Tengok laut. Tengok kapal-kapal Pulau Pinang. Tengok ada tak jambatan Pulau Pinang. Oh, tak nampak guys. So, kita relax-relax dulu. Nanti menjalan-jalan. Nah, jalan view dah. Okay guys, kita makan dekat Red Garden Seafood Restaurant Pulau Pinang. Teng-teng. Terjumpa kawan-kawan di Pulau Pinang. Tiba-tiba jumpa guys. Pak, kok makannya?
char kway teow, Penang char kway teow. This is babui. Babui. Where is the babui come from? Kita berada di Grand Canyon Plank. The best, one of the best place to find the food. I'm craving now, craving. Okay guys, kita order fried omelette, oyster omelette dengan fried mee. Oke, top. Oke, saus. Char kway teow Penang guys, original Penang. Char kway teow, char kway teow Penang, char kway teow guys. Bagus kak, bagus. Babi kak? Babi macam masin. Macam masin kak sedap. Try guys. Sedap. Food Heaven Pulau Pinang. Okay guys, omelet oyster. Ini asin fried oyster yang telah di review oleh Anthony Bondon. Kita makan fried mee, Penang fried mee. Mari kita taste dia. The oyster, telur. Testing me dulu. Oyster.
fresh fresh guys. Caskit. Terina lady boy. Lady boy. Oh. Terina lady boy. Oh. Adito ba? Adito ba? Aku sih juga tengoknya, tapi aku tak tahu.